Eh, mana nak cari buah apple ni eh? Eh, wah, wow, baru cakap dah ada dah ada dekat sini. Ya? Ada buah apple ada berapa ni? Satu, dua, tiga, empat. Eh, ada sepuluh biji. Sepuluh biji sembilan ringgit lima posen. Dah murah je tapi duit tak cukup lah pula. Kalau nak beli tiga biji je, berapa ringgit eh? Sembilan ringgit lima posen, tiga biji. Tiga biji berapa ringgit? Alah, Uh, kak, oh kak. Ah, nak beli buah apple ni. TV, KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Hai kawan-kawan, apa khabar? Anda bersama saya Syamira Nazir dalam slot Mendengar Rendah di mana pada hari ini kita akan belajar mata pelajaran matematik untuk murid-murid tingkatan -murid satu dengan tajuknya Nisbah dan Kadaran. Wah, menarik sangat topik kita nak belajar hari ini. Tetapi sebelum itu, siapa guru pengalaman yang akan bersama dengan kita? Jom kita saksikan profil guru. Wow, itu dia cikgu yang akan bersama dengan kita untuk hari ini. Tetapi sebelum itu, tak dilupakan juga turut serta bersama dengan kami di studio cikgu juru bahasa isyarat, cikgu Ko Kianyi atau lebih mesra disapa dengan panggilan cikgu Ko dari SK Pendidikan Khas Batu Pahat Johor. Apa khabar cikgu Ko? Wah, ceria cikgu pada hari ini. Baiklah kawan-kawan, di studio kita ada cikgu pakar matematik yang ingin kongsikan ilmunya kepada anda semua iaitu cikgu Amni dari SMK Taman Desa, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam Mira. Apa khabar cikgu Amni? Sihat. Mira? Mira pun sehat. Teruja nak makan apple ni. Eh? <laughs> Tapi kena beli dulu. Yeah. Ah, nak beli tiga biji uh, buah apple. Hmm. jadi nak tanya cikgu nanti apa macam mana cara nak kira tetapi sebelum tu cikgu di studio turut serta bersama dengan Mira hari ini yang sama-sama nak belajar nisbah dan kadaran kawan-kawan Mira dalam talian. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Wah, semua baju warna biru sama dengan saya, cikgu. Hmm. Ha, saya ketua pengawas lah. Mereka semua pengawas sekolah kan? Boleh cikgu perkenalkan mereka? Okey, boleh Mira. Okey, jadi pelajaran pertama kita pada hari ini adalah Nasrullah. Hai Nasrullah. Hai. Okey, yang kedua kita ada Nur Adlina. Hai Adlina. Hai. Hai. Okey, dan pelajar yang tiga, murid yang ketiga kita ada Nadwa. Nadwa Hanan. Hai Nadwa. Hai Nadwa. Okey, dan yang keempat kita ada Yong Wei. Hai Yong Wei. Salam perkenalan. Baiklah, kawan-kawan baru saya dalam talian semuanya. Salam perkenalan diucapkan. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada hari ini. Baiklah, Cikgu. Hari ini kita nak belajar nisbah dan kadaran. Betul. depan saya ini, 10 biji buah epal bersamaan RM9.50. Tapi kalau 3 biji, macam mana pula cara nak kiranya ni, Cikgu? Okey, baiklah, Mira. Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut tentang soalan Mira tadi, okey topik aa, dan juga bab yang kita akan belajar pada hari ini adalah nisbah dan kadaran. Okey, di mana kita akan aa, cuba belajar okay, dua standard pembelajaran iaitu yang pertama adalah menentukan nilai hubungan antara nisbah dan kadaran. Okey, dan yang kedua, kedua adalah menentukan nilai tidak diketahui dalam suatu kadaran. Sebelum kita belajar dengan lebih lanjut, okay, izinkan saya terangkan dulu. Uh -huh. Okey, apakah definisi nisbah dan kadaran? Okey, nisbah adalah digunakan untuk membandingkan dua kuantiti yang sama jenis dan diukur dalam unit yang sama. Okey, manakala definisi kadaran adalah suatu hubungan yang menyatakan kesamaan antara dua nisbah atau dua kadar kadaran boleh diungkapkan dalam bentuk pecahan okey tadi soalan mira tadi okey lepas ni kita akan belajar macam mana kita nak mencari nilai 3 biji apple okey kalau tadi 10 biji apple so macam mana kita nak cari 3 biji apple hmm -mm. Baiklah, tetapi selepas ini, Cikgu yeah. Ami akan menerangkan caranya bagaimana. Dan untuk definisinya, ada dua definisi yang berbeza untuk yeah. nisbah dan juga keadaran. Mm -hmm. Jadi, kalau kawan-kawan dekat rumah nak tahu dengan lebih mendalam lagi tentang nisbah, macam mana pula nak kira kadaran, nak carinya bagaimana, teruskan setia menonton Mendengar Rendah di Didik TV KPM. KPM. Baik, kembali kita di slot mendengar rendah di Didik TV KPM kepada anda yang menonton sekarang. Hari ini kita belajar mata pelajaran matematik bab 4 di buku teks anda. Jadi jangan lupa untuk uh, dapatkan juga buku teks dan buka muka surat dalam bab 4 untuk tajuk nisbah dan kadaran. Baiklah Cikgu, untuk segmen ini apa aktiviti yang Cikgu nak kongsikan kepada mereka di rumah? Okey, baiklah Mira. Okey. Jadi untuk seterusnya kita akan cuba belajar okey bagaimana untuk menentukan hubungan antara nisbah dan kadaran. Okey baiklah Mira, untuk uh, topik ini okey saya nak minta murid-murid dekat uh, GM dan juga murid-murid dekat rumah, okey jom kita buat aktiviti penerokaan. Apa yang saya nak minta? Okey murid-murid dekat GM terutamanya okey diminta menyediakan sebuah novel. Okey baiklah murid-murid semua dah ada kan sebuah novel? hmm okey okey okay, dah ada semua okey mereka memilih novel uh, bagi subjek uh, BM okey dan yang kedua okey saya nak minta murid-murid dekat GM okey pilih satu halaman daripada buku novel untuk disalin Okay, pilih satu halaman je. Okey dan yang ketiga saya akan tetapkan masa untuk menyalin hmm. halaman yang dipilih dalam masa 2 minit. Okey baiklah Mira dekat sini saya ada, ada stopwatch tau. Okey jadi saya akan uh, kira dalam masa 2 minit. Hmm. Saya nak minta murid-murid salin pada kadar yang selesa tak nak terlalu cepat untuk mengelakkan dan juga meminimumkan kesilapan ejaan. Okey, dan yang keempat, cukup masa 2 minit saya akan uh, bunyikan loceng di sini. Uh -huh. Okey, dan minta murid-murid dekat GM untuk berhenti menyalin. Okey, kemudian murid-murid diminta untuk menghitung bilangan perkataan yang telah disalin dalam masa 2 minit tersebut. Okey. Okey. Baiklah murid-murid dah bersedia? Macam mana kawan-kawan? Dah bersedia? Boleh angkat buku novel anda? Dah ada kan cikgu? Mereka dah sediakan ah, kan? Ya, saya ah, dah minta mereka wow. sediakan. Baik. Okey. Uh, baiklah saya akan uh, mulakan saya punya jam saya ini dalam masa 2 minit murid-murid diminta menyalin halaman yang telah dipilih. Okey murid-murid boleh bermula pada sekarang. Kisal okay, najraju. Wow, apa yang uh, buku novel yang mereka pilih ni kan cikgu? Maksudnya cikgu dalam masa 2 minit tu yang Cik, Aa, uh, kita nak kira berapa Aa. banyak patah perkataan yang boleh disalin. ya betul Mira. Wow. Jadi untuk elakkan daripada diorang uh, mereka mm -hmm. uh, melakukan kesilapan ejaan, jadi salin dengan kadar yang selesa ya murid-murid. Mm -hmm. uh, tak perlu salin terlalu cepat. Yeah. Sebab kita nak tengok kita nak lihat ada berapa banyak patah perkataan yang murid-murid dapat salin dalam masa 2 minit. Hmm -mm. betul ah uh, dalam 120 saat. Berapa pula mm -mm. ah, patah betul, perkataan? Mirah. Kalau saya tak tahulah berapa banyak lagi kan, cikgu kan. Salin cepat banyaklah dapat salin kan kalau kita buat dengan cepat. Yeah. Ha, tapi sebab kita nak elakkan daripada kesilapan ejaan. Mm -mm. Okay, sebab kita cuma nak lihat berapa banyak patah perkataan sahaja. Baiklah. Okey macam mana kawan-kawan? dah ada yang dah siap? Okey tekun mereka menulis Samira. Eh, uh -huh. <laughs> betul? Tak apa. Macam cikgu kata uh, tak perlu terlalu laju sangat. Uh -huh, Kalau betul. ada kesalahan, ejaan tak dikira cikgu eh? Ah uh, tak dikira. Tak dikira. <laughs> uh. Baiklah. Kalau ada yang dah siap salin boleh angkat kertas anda, tunjukkan pada skrin. Saya pun tertanya juga aktiviti yang kita lakukan ni apa kaitannya dengan a uh, kadaran dan juga nisbah. Ah, ah okay. ini nanti cikgu akan terangkan. Ah, ah, betul nanti saya akan terangkan apa perkaitan aktiviti kita mm -mm. dengan tajuk yang kita akan belajar pada hari ini. Mhm. Mm Baiklah. Macam mana? Okey, masa tinggal lagi lebih kurang 30 saat. 30 saat. Tulis tulis tulis, laju laju. Ah. Ha. Ingat 30 saat tu. Kalau Yong Wei dekat belakang tu dia dah ada dah tulisan-tulisan tapi tak dikira. kiralah <laughs> tak kan. Takde kiralah kira, kertas dia. Ah, jadi macam mana? Yong Wei dah siap? Ah so, dah siap lagi dah. Ini masa 5 4 3 2 okay. 1. Satu masa habis. Time's up. Okey okey okey. Okay. Ah jangan main jangan yang mengelak. eh. Ah cuba boleh tayangkan dulu di okay, uh, perkataan yang telah ditulis. Si okay, angkat tinggi-tinggi. Oh banyak. Okey, sekarang kita okay, mengkasi murid-murid. Okey, sekarang saya nak minta murid-murid okey, kira patah bilangan perkataan yang telah disalin sebentar tadi. Mm hmm. Okey. Okey, saya akan tuliskan uh, patah perkataan. Okey, saya nak minta Yong Wei. Yong Wei, berapa bilangan patah perkataan anda? 24. 24. 24. Okey, Nadua, berapa patah perkataan yang dapat disalin? 24 patah perkataan juga. Okey, 24 juga. Mm -hmm. Okey, Nasrullah, berapa? Nasrullah, berapa patah perkataan? Saya mendapat 26 patah perkataan. Okey, 26 20. patah perkataan. Mm -hmm. Okey, dan Adlina, berapa patah perkataan yang dapat disalin sebentar tadi? 33 ha? patah perkataan. Okey, 33 patah perkataan dan masa mereka menyalin adalah tetap ya Mira, uh -huh. iaitu selama dalam masa 2 minit. Okey. Tadi kita dah uh, tahu definisi kadaran adalah kita dapat menulis okey suatu nisbah itu dalam bentuk pecahan. Okey, uh -huh. jadi sekarang Okey, kita tukarkan kadar menyalin dalam masa 2 minit kepada bilangan perkataan per minit. Okay, iaitu bilangan perkataan per minit. Jadi saya tuliskan dalam bentuk pecahan lamina itu ya. kita masukkan sebagai kadar. Okey, saya nak pilih, boleh saya pilih Yong Wei dekat sini? Okey, dan satu lagi saya nak pilih Adlina. Okey, jadi saya akan ambil jawapan Adlina. Cik okay, Yong Wei sebanyak 24 patah perkataan dalam masa 2 minit. Okey dan manakala Adina 33 patah perkataan dalam masa 2 minit. Okey, kita boleh lihat di sini Yemira ya, uh, dan juga murid-murid dekat rumah. Okey, kita boleh sama ada kita boleh tulis 24/2. per Okey, ataupun kita boleh tulis 2 minit per dengan 33 patah perkataan. Konsepnya, okey, unit di atas Okey, unit di atas dan unit di kiri mesti sama dengan sebelah ini. Okey, maksudnya, okey, perkataan di atas, minit di bawah. Okey, manakala bila kita nak samakan dengan nisbahnya, okey, kita perlu letakkan perkataan juga dan juga per minit. Okey, sekarang ni saya nak tukarkan, okey, perkataan yang dapat disalin dalam masa 60 minit iaitu dalam masa 1 jam. Okey, 2 minit kita akan tukarkan kepada 60 minit. Maka di sini kita perlu darabkan dengan 30. 30. Okey, jika bahagian bawah kita darab dengan 30, hmm. maka bahagian atas juga kita perlu darabkan dengan 30. 30. Okey, Mira, ya, cuba cikgu. tolong saya. Depan Mira ada kalkulator kan? Ya, cikgu. Okey, sekarang cuba kira 24 darab dengan 30 berapa agak-agak jawapan 24 dia? 24 darab 30, 720 cikgu. Okey, 720 uh -huh. darab. Okey bagi jawapan Arlina pula. Okay, saya letakkan 2 minit di atas dan juga patah perkataan di bawah. Okay, tapi konsepnya adalah sama. Nisbah kita perlu tulis dalam kuantiti yang sama iaitu 2 minit kita tukarkan kepada 60 minit kita perlu darabkan dengan 30. 30. Okey jadi 33 patah perkataan kita juga perlu darabkan dengan 30. 30. Okey, maka jawapannya ialah berapa Mira? 990. Okey, 960. Ini kita panggil sebagai nisbah dan kadaran. Okey, nisbah kita perlu tulis dalam unit yang sama. Jika kita pilih minit berada di atas, okey, maka untuk kita tukarkan kepada satu jam, kita perlu tuliskan minit juga di atas. Okey, kalau bagi Yong Wei punya jawapan, okey, kita nak tukarkan kepada um, satu jam ataupun enam puluh minit. Okey, jadi kita letakkan patah bilangan patah perkataannya di atas. Okey, dan juga kita letakkan minitnya di bawah. Jadi jawapan akan jadi tujuh ratus dua puluh per enam puluh minit. Okey, jadi nampak tak ke di situ? Dia punya kesimpulannya jika nisbah dua pasangan kuantiti adalah setara, maka dua pasangan kuantiti itu ialah berkadaran. Okay, setara maksudnya kita boleh tukarkan minit dua minit, kita nak dapatkan enam puluh minit. Maka kita darabkan dengan tiga okay, puluh. Macam saya bagi tahu tadi, bila dekat bahagian bawah kita dah darabkan dengan tiga puluh, maka bahagian atas juga kita perlu darabkan tiga puluh untuk mendapatkan nilai ataupun kuantiti yang setara. Okay, baiklah, murid-murid boleh faham tak murid-murid kat GM? Macam mana setakat ini? Faham. Hmm, faham. Faham, Cikgu. Nampaknya okay, mereka faham. faham. Baiklah, Cikgu. Okey, baiklah. Um, jadi, kalau seterusnya. Mm -mm. Okey, seterusnya saya ada dua situasi di sini. Okey, situasi pertama dan situasi yang kedua. Okay, jadi, saya akan minta murid-murid dekat GM dan juga murid-murid dekat rumah boleh cuba, ya Mira? Yeah. Okey, cuba jawab bagi soalan situasi yang pertama dan juga situasi yang kedua. Saya akan bagi masa kepada murid okay, untuk mendapatkan jawapan yang tepat. Okay, baiklah murid boleh uh, buat soalan sekarang. Ini soalan situasi untuk pertama cikgu eh kalau Mira uh. boleh bacakan. Okey, 3 biji bola berharga RM5. Maka 12 biji bola berharga RM20. Ah, okay. sekarang kita nak tulis satu kadar. Kita nak nak tulis nak minta murid-murid dekat GM dan juga dekat rumah, kita okay. uh -huh. tulis dalam bentuk kadar bagi situasi yang pertama. Maksudnya dalam bentuk kadaran tu cikgu dalam bentuk pecahan lah. Ah, ah. Kandai Mira. Ah, kalau Mira, Mira dah tulis dah jawapan Mira tapi kecil hmm. je lah dekat sini. Okey, ah, nanti kita betul. bandingkan dengan jawapan yang betul. Ya, yeah. eh. kita nak jawapan dengan kawan-kawan saya macam mana. Okey, kawan-kawan semua dah siap dengan jawapan siap. anda? Okay, dah siap bagi kedua-dua situasi. Situasi uh -huh. kedua, kita ada tinggi empat blok kayu yang disusun menegak ialah 24 cm. Uh -huh. Apabila raju menyusun 12 blok kayu menegak, tinggi susunan blok ialah 72 cm. Hmm. Okey, baiklah semua dah siap? Okey, untuk dekat GM semua dah, siap? dah okay, siap? Kalau dah siap tunjuk isyarat bagus. Okey, dah siap. Okey, jadi uh, situasi pertama. Okey, siapa yang boleh bagi saya jawapan bagi situasi yang pertama? Uh -huh. Siapa yang kongsikan jawapan? Wow, silakan Yong Wei. Yong Wei yang kat tepi dahulu tadi, eh. Okey, Yong Wei, apa jawapan Yong Wei yang pertama? Okay. Okay, boleh tunjukkan Wei cakap Wei unmute mic. Tak dengar jawapan Yong Wei. Yong Wei boleh tunjukkan uh, jawapan. 12 biji RM20. Okay, cuba tunjukkan jawapan Yong Wei. Okey, 3 biji per RM5. Okay, sama dengan 12. Okay. Kita cuba lihat jawapan sama tak? Okey, tepat sekali Yong Wei. Okey 3 biji per 5 ringgit bersamaan dengan 12 biji per 20. Mm -hmm. Okey. Yang kedua, situasi yang kedua, siapa yang boleh kongsikan jawapan kepada murid-murid dekat rumah dan juga saya dan juga Mira? Seven question. Baiklah, Nasrullah. Okey, Nasrullah, apa jawapan anda? Silakan. Okey, boleh tunjukkan pada screen. 4 blok per 24 cm bersamaan dengan 12 blok per 72 cm. Mm -hmm. oh, okay. Sama tak dengan jawapan Mira? Sama cikgu. Sama. Sama juga dengan jawapan saya. 4/24 okey bersamaan dengan 12 blok per 72 cm. Ah okay. cikgu saya ada satu soalan. Ya? Bagaimana kalau murid menulis jawapan mereka tanpa ada unit di belakang? Sepertinya 3 biji per RM5 tapi mereka tertinggal perkataan biji dan juga RM di depan. Bagaimana okay. cikgu? Kita digalakkan untuk menulis unit supaya kita dapat bezakan bahagian di atas adalah biji dan bahagian bawah dia adalah dia punya harganya. Oh, okay, sebab bila kita nak tulis kadaran di sebelahnya, hmm. okay, kita pastikan yang di atas adalah sama unit per dengan RM20 di situ, Mira. Baik, Cikgu. Hmm. Silakan, Cikgu. Okey, baiklah. Okay, Mira, kita nak bagi berapa ganjaran untuk Yong Wei dan juga Nasrullah ni? Ya. Ah. Berapa, Cikgu, ganjaran buat mereka? Okey, dua-dua akan mendapat lima bintang. Okey, sebab kedua-dua mereka dapat menjawab soalan dengan tepat. Okey, sebelum tu saya nak ingatkan juga, Mira. Hmm. Okey, macam tadi, jika unit okey kalau macam tadi kita nampakkan okey 3 biji okay, per dengan okey RM5 okey bersamaan dengan 12 biji per RM20 20, 20. okey ini kita panggil sebagai konsep kadaranlah sebab 5 kita 3 kita aa, nak dapatkan 12 kita akan darabkan dengan 4 Okey lima kita nak dapatkan dengan dua puluh pun kita akan daratkan dengan empat empat dan murid juga okey boleh menulis okay, sekiranya tulis macam ini ya lima uh, ringgit okey per dengan tiga biji okey uh -huh. juga bersamaan dengan dua puluh ringgit okey per dengan dua belas biji, biji pastikan unit dekat atas dan unit dekat bawah adalah sama. sama. Wah, baiklah. Cukup jelas penjelasan cikgu buat tajuk kita nisbah dan juga kadaran. Tetapi selepas ini, cikgu Amni ingin kongsikan lebih banyak lagi aktiviti dan perkongsian yang menarik. Jadi kawan-kawan jangan ke mana-mana. Teruskan setia menonton mendengar rendah di Didik TV KPM. Didik TV KPM Kembali kita dalam slot mendengar rendah di Didik TV KPM. Saya dengan kawan-kawan baru saya di dalam talian ada empat orang kesemuanya mereka. Kalau Mira boleh tengok sikit muka-muka mereka. Masa lagi kakak bertenaga dan momentum. Mana Adlina, Nasrullah, Nadwa, Yongwei. Okey tak semua? Okey eh? Ha, semuanya okey kerana hari ini kita nak belajar tentang nisbah dan kadaran untuk murid-murid tingkatan satu. Baiklah Cikgu Amni untuk segmen ini. Apa pula yang Cikgu nak kongsikan kepada mereka di rumah? Okey, baiklah Mira. Saya teruskan dengan slide saya. Okey, jadi kita akan belajar a uh, standard pembelajaran yang kedua, bagaimana kita nak menentukan nilai tidak diketahui dalam suatu kadaran. Okey, baiklah buat uh, pengetahuan murid-murid uh, kat uh, rumah dan juga murid-murid kat GM. Okey, kita ada tiga cara untuk menentukan nilai yang tidak diketahui dalam suatu kadaran. Okey, baiklah cara yang pertama ataupun kaedah yang pertama kita boleh gunakan kaedah unitari. Okay, yang kedua kita akan gunakan kaedah pendaraban silang dan yang ketiga kita boleh gunakan kaedah kadaran untuk mencari nilai yang tidak diketahui dalam suatu kadaran. Baiklah, saya akan bagi satu dan saya akan terangkan satu contoh soalan yang menggunakan tiga kaedah yang berbeza. Kita akan pergi kepada kaedah yang pertama. Okay, soalan contoh di situ adalah kos tenaga elektrik ialah 43.6 sen bagi 2 kilowatt per jam. Berapakah kos untuk penggunaan elektrik sebanyak 30 kilowatt per jam? Okay, kaedah unitari. Kaedah unitari adalah yang pertama kita nak mencari nilai ataupun kos tenaga elektrik bagi 1 kilowatt per jam seperti yang murid-murid dekat GM dan juga dekat rumah dapat lihat di kaca TV masing-masing. Okay, kita akan bahagikan 43.6 sen kita bahagikan dengan 2 Mira sebab kita nak mencari nilai dalam 1 kilowatt per jam. Okey, itu kita panggil sebagai unitari. Uni sebab kita stand bagi satu lah. Okey, kemudian kita akan dapat jawapannya adalah bersamaan dengan 21.8 sen bagi 1 kilowatt per jam. Jadi kita nak cari kos untuk penggunaan elektrik sebanyak 30 kW per jam maka kita hanya perlu darabkan 30 kW per jam kita darabkan dengan nilai 21.8 maka kita akan dapat 654 sen bagi 30 kW per jam. Okay, itu kita panggil sebagai kaedah unitari. Okey, yang kedua kita akan uh, bagaimana kita nak gunakan kaedah kadaran okey bagi mencari nilai yang tidak diketahui. Okey, konsep kadaran adalah kita menulis uh, nisbah tersebut dalam bentuk pecahan. Okey, maka dekat situ murid-murid dapat lihat okey, kita gunakan 43.6 sen kita letak dalam bentuk pecahan iaitu per dengan 2. Okey, bersamaan dengan kita nak mencari nilai bagi 30 kilowatt per jam maka kita bersamaan dengan saya letakkan di situ uh, X okey mewakili kita nak cari uh, nilai harga dalam 30 per kilowatt per jam keper okay, dengan 30 kilowatt per jam okey maka dekat situ dapat kita lihatlah okey 2 kilowatt per jam kita nak jadikan sebagai 30 kita perlu darabkan dengan 15. Okey, maka macam okay, sebelum ni kita dah tahu. Okey, kalau bahagian bawah pecahan kita darabkan dengan 15. Okey, kita dan bahagian atas tu kita perlu darabkan dengan nilai yang sama iaitu 43.6 darab dengan 15, maka kita akan dapat 654 sen. Okey, sama jawapan dengan kita gunakan kaedah unitari. Okey, kadaran kita mencari kadar yang sama itu okay, pun kita mencari nilai yang setara. Okey. Um yang ketiga, yang ketiga ada kaedah pendaraban silang. Kebiasaannya murid atau murid-murid dekat GM dan saya sendiri pemira, okey, yes. lagi lebih suka menggunakan uh, kaedah pendaraban silang. Kita lihat dekat situ. Okey, katakan kos tenaga elektrik bagi 30 kW per jam ialah x sin. Okey, saya wakilkan x untuk mencari uh, nilai harga. Okey, maka Um, kita gunakan uh, sama juga kita tulis, tulis dalam bentuk pecahan 43.6 sen per dengan 2 kilowatt per jam bersamaan dengan x per 30 kalau kaedah uh, sebentar tadi kaedah kadaran kita mencari kadar yang sama okay, tapi kalau kaedah pendaraban silang kita perlu darabkan silang okey 43.6 kita darabkan dengan 30 bersamaan dengan 2 darab dengan x Okey, maka murid-murid dapat nak lihat di situ. Okey, 2x adalah bersamaan dengan 43.6 darab dengan 30. Okey, untuk mendapatkan nilai x kita perlu bawa 2 ke sebelah kanan, maka kita akan bahagikan nilai tersebut. Maka jawapan yang kita akan perolehi adalah 654 sen. Mana-mana kaedah Okay, kita boleh akan dapat nilai yang sama. Kita ada kaedah unitari, kaedah kadaran dan juga kaedah pendaraban silang. Terpulang kepada murid-murid kaedah mana yang uh, kita rasa macam lebih senang mm -mm. untuk kita tulis. Yeah. Okay, Baiklah murid-murid faham? Bagaimana? Setakat ini boleh faham tiga-tiga kaedah? Okey, okay, faham. Faham Syeku. Okay. Kalau murid-murid uh, dekat GM sudah faham Murid-murid okay, dekat rumah pun sudah faham. Okey, apa kita, apa kata? Okey, kita pergi kepada soalan contoh. Okey, untuk menguji kefahaman murid-murid. Okey, kita ada soalan contoh yang pertama. Saya akan bagi masa kepada murid-murid. Okey, baca soalan dengan teliti dan juga cuba cari dan juga uh, cuba selesaikan soalan berikut. Okey, baiklah. Boleh? Mira nak cuba apa boleh? Cikgu. boleh cikgu. Tapi uh, saya bacakan soalan terlebih dahulu boleh, cikgu lah. ya. Baiklah soalannya terdapat 200 orang pemain dalam 8 pasukan rugby yang menyertai satu karnival sukan. Tentukan bilangan pemain dalam dua pasukan jika setiap pasukan mempunyai bilangan yang sama. Ya. Wow. Okey. Kalau macam tu uh, jawapan Mira, Mira nak buat 200 per 8. Ya, betul. Okey bersamaan. Ha, ini yang kita nak cari ni. Ah, ha, betul. Dua pasukan jika setiap pasukan mempunyai bilangan pemain yang sama. Okey, x per dua. Ya, yeah, betul. Aa, Aa. Itu jawapan saya. Kita tengok macam mana murid-murid dalam talian selesaikan soalan ini. Ada yang dah siap? Okey, ada yang dah siap, siap cikgu? Okey. Ada yang cuba nak jawab? Hmm, siapa yang ingin mencuba? Oh, Yong Wei. Yong Wei. Ha, ah. okey, Yong Wei nak cuba jawab. Siapa yang nak cuba? Yong Wei. Okey, Yong Wei. Boleh tayangkan jawapan Yong Wei pada skrin? Okey, Yong Wei dapat berapa dekat situ? Lima 50 orang pemain dalam dua pasukan. Okey, 56 pemain dalam dua pasukan. Sama tak dengan jawapan Mira? sama cikgu sama okey kita akan dapat 56 betul ke 56 ke 50 orang pemain young wei saya kurang dengar tadi kurang 50 jelas 50 oh 50 kisah okay, saya orang. salah sebut tadi okey maaf okey kita akan dapat 50 orang pemain di mana Yong wei menggunakan kaedah pendaraban silang betul Yong wei betul saya guna uh, kaedah kadaran okey young wei gunakan kaedah kadaran okey cuba tayangkan ada tak saya nak lihat sekali lagi kaedah kadaran young wei Ah okey tepat sekali okey nampak Tak Mira okey walaupun macam saya okey yang seperti yang murid-murid nampak dekat uh, kaca TV saya gunakan kaedah pendaraban silang okey yeah. manakala Yong Wei menggunakan kaedah kadaran. okey yeah. macam saya bagi tahu tadi mana-mana kaedah pun yang penting kita akan dapat jawapan yang sama iaitu 50 orang pemain. Okey, ya. seterusnya kita pergi kepada soalan contoh yang kedua, Mira. Boleh, cikgu. Tetapi sebelum itu berapa ganjaran untuk Yong Wei? Oh, lupa Syeku. tadi. Okey, Yong Wei dapat 5 bintang. 5 bintang untuk Yong Wei. Tanya. Baiklah, untuk soalan yang kedua. Okey. Soalan, soalan kedua, yang kedua, kita ada Okey, saya akan bacakan soalan. Silakan, Okey, dalam ujian segak semasa waktu pendidikan jasmani, Amir boleh melakukan senaman tekan tubi sebanyak 60 kali dalam masa 3 minit. Berapa hmm. kali tekan tubi yang boleh dilakukan oleh Amir dalam masa 5 minit? Okey, Murid-murid kena andaikan Amir boleh melakukan senaman tekan tubi pada kadar yang sama. Murid-murid boleh cuba jawab. Boleh cuba jawab. 3,000 bersamaan dengan... Uh, Sama-sama itu Mira pun cuba untuk jawab cikgu. Hmm, betul Mira. Okey. Ini jawapan saya. Bagaimana kawan-kawan saya? Ada yang dah siap ke? Okey, nampaknya macam ada yang dah siap. Kalau tadi uh, Yong Wei menggunakan uh, kaedah a uh, kaedah kadar. Betul, betul cikgu betul. eh? Ada tak kawan lain yang ingin kongsikan jawapan mereka yang menggunakan kaedah yang berbeza? Kita ada tiga kaedah. Mungkin ada kaedah unitary ke? Nah, ha. Ada tak murid-murid yang gunakan kaedah unitary? Ataupun gunakan kaedah yang sama seperti Yong Wei pun tak apa, kan, ha, Myra? Ya? Okay. Hmm. Siapa yang nak cuba jawab? Angkat tangan laju-laju. Kita ada Adlina Alamak, ah, okay. ada nah, tangan juga okay. Tetapi, Kita bagi peluang dekat Adlina dulu Sebab saya nampak Adlina yang Lebih angkat, pantas ya, sikit Lebih dia. pantas angkat tangan Silakan. okay, Adlina, jawapan Adlina okay, Jawapannya adalah bersamaan dengan Cik berapa? Seratus kali. Okay, jom kita Uh, bandingkan dengan jawapan saya, okey, Alina guna kaedah pendaraban silang seperti saya juga, okey, 60 kali per dengan 3 minit, okey, bersamaan dengan x, okey, berapa? Itu kita uh, nak cari nilai kadaran. Kita nak mencari nilai kadar yang tidak diketahui, okey, per dengan 5 minit, okey, maka boleh dilihat di situ 60 uh, kali kita darabkan dengan 5 minit bersamaan dengan 3x. Maka jawapannya adalah bersamaan dengan Seratus kali. kali. Okey, kalau dekat sini, mm -hmm. okey, murid nak tulis tiga minit per enam puluh. Okay, tiga minit. Okay, per enam okay, puluh. maka pastikan okay bersamaan dengan lima minit. Okey, minitnya mesti berada di atas. di atas. Dan nilai kita nak cari tadi adalah berapa bilangan tekan tubi kita letakkan di bawah. Okay, jangan silap. Okey, jika murid-murid silap letak nilai dekat situ, hmm? katakanlah murid letak dekat sebelah kiri minit per uh, berapa dia punya kali tekan tubi. Ya. bersebelahan sebelah kanan dia letakkan uh, tekan tubi di dekat atas, minit dekat bawah. Maka nanti jawapan akan jadi salah lah. Hmm. Baiklah, ha. jadi jawapan Adina tadi macam mana cikgu? Tepat tak? Tepat sekali. Kita bagi berapa ganjaran Mira? Ah ha, berapa cikgu? Kita bagi lima bintang juga. Lima bintang untuk Adlina. Tanya. Okey, boleh kita teruskan soalan yang kedua? Boleh. Eh, soalan yang ketiga, maaf Mira. Okey, soalan, yang ketiga. ketiga. Soalan ketiga ni, saya rasa saya dah tahu dah nak pilih siapa nanti. Nah. Nadua ha. kan? Ha. Ha. dua kali dah nak baca buang kat tangan. Ah, ha. ah, Okey. Okay. Boleh soalan. saya bacakan soalan? Silakan okay. cikgu. Seorang peladang menanam tiga pokok cili per 0.5 meter persegi. Berapakah pokok cili yang boleh ditanam oleh peladang itu dalam suatu kawasan seluas 85 meter persegi? Hmm. Tiga pokok cili. Tiga hmm. per kosong perpuluhan lima meter persegi. Yeah. Sekarang kita nak cari berapa pokok cili yang dapat Tanam oleh peladang tu dia ada kawasan lebih luas hmm. iaitu seluas 85 meter persegi. Siapa? kawan-kawan? Ada yang dah siap? Tapi kan cikgu bila uh, Mira tengok tiga soalan yang cikgu kongsikan ni betullah macam cikgu a uh, katakan tadi kaedah pendaraban nampaknya lebih mudah. Ha, ha betul. Dia terus kita nampak jalan kerja dia betul tak Mira? Yeah. Ha terus kita darab dengan ya? silang. Mm -hmm. Kalau kita gunakan kaedah kadaran kita kena fikir oh yang sebelah ni nak darat dengan berapa yang eh? nak jadikan sama. Ya ha. yeah, betul. Cuma awas bila kita lakukan pendaraban silang macam cikgu Amir tekankan tadi unitnya di sebelah kanan dan di sebelah kiri kena sama. Tepat jirannya kena sama cikgu eh. Saya patut ha. bagi lima bintang juga kat nilah ini. <laughs> okay. Terima kasih. Macam mana kawan-kawan? Ada anda siap? Nadua? Okey. Nah ada ada senyum dah tu. Silakan Nadua. Okay, kita com uh, bandingkan dengan jawapan yang kita dapat. Okey, berapa Mira jawapan Mira? Uh, sorry, berapa? Uh, Nadua. Nadua, jawapan ni uh, Nadua berapa? 510 batang pokok. Okey, 510 batang pokok sama seperti jawapan saya. Ah uh, Nadwa juga gunakan kaedah pendaraban silang betul? Uh, tak, tak, saya, saya menggunakan kaedah kadaran. Ah wow. okey. Uh, cuba tayangkan sekali lagi Sanatya, saya nak lihat jawapan Nadwa. Okey, Nadwa gunakan kaedah kadaran. Okey, di mana dia nak mencari? Okey, 0.5 okay. meter persegi. Nadwa daratkan dengan berapa tu Nadwa? 170. Okey, Nado ada dengan 170 untuk mendapatkan nilai 85 meter persegi. Okey, jadi dekat bawah pun tiga pokok darabkan dengan nilai yang sama, maka Nado akan dapat jawapannya adalah 510 batang pokok. Okey, saya harapkan Nasrullah, Yong Wei dan juga Alina pun mendapat jawapan yang sama. Betul tak? Sama semuanya? Sama tak semuanya? Okey, tak angguk tu tandanya dapat jawapan yang samalah. Ya, Aa. jadi jawapan yang tepat untuk Nadua. Berapa ganjaran? Kita bagi lima bintang juga. Uwa, lima bintang untuk Nadua. tanya. Nampaknya murid-murid kita berjaya jawab ketiga-tiga soalan yang diberikan. Ya. Dengan kaedah yang berbeza. Betul, tepat Aa. sekali. Okay, jadi macam saya tekankan uh -huh. sekali lagi pilih satu kaedah yang dirasakan bersesuaian dengan soalan dan juga bersesuaian dengan dan juga selesa murid-murid selesa okey kalau kita rasa macam unitari itu lebih selesa maka kita boleh teruskan dengan kaedah unitari yang penting okey mana-mana kaedah pun kita akan dapat nilai yang kita nak cari dalam suatu kadaran. Baiklah, jadi harapnya kawan-kawan saya jelas tiga kaedah yang Cikgu Amin dah tekankan tadi iaitu kaedah unitary, kaedah Kadaran dan juga kaedah pendarapan silang. Kita nak berhenti berhat seketika Cikgu. Kita akan kembali selepas ini bersama dengan Cikgu Amin nak tahu apa pula Cikgu nak kongsikan. Untuk murid-murid lebih faham dan mahir dalam mata pelajaran kita pada hari ini, kita nak berhenti berhat seketika jangan ke mana-mana. KPM. Terima kasih kerana masih setia bersama dengan kami di Mendengar Rendah di Didik TV KPM. Di segmen ini, aktiviti menarik yang Cikgu Amni ingin lakukan dengan anda semua iaitu aktiviti pengukuhan. Betul Cikgu? Eh? Betul Mira. Okey, apa tu Cikgu? Okey, jadi latihan pengukuhan kita pada hari ini. Yang pertama, Okey, uh, saya akan bacakan dulu soalan, kemudian saya akan bagi masa kepada murid-murid dekat GM dan juga dekat rumah untuk cuba selesaikan soalan berikut. Okey, soalan contoh satu, arahannya adalah tulis suatu kadaran bagi situasi di bawah. Kita hanya tulis suatu kadaran saja kita bukan nak mencari nilai ya Mira. Okey, wakilkan maklumat yang hendak dicari dengan menggunakan pemboleh ubah yang sesuai. Maka murid-murid boleh memilih sama ada nak gunakan apa-apa pemboleh ubah sahaja. Okey, soalannya adalah Puan Jamilah menggunakan 175 ml minyak zaitun dan 50 ml cuka untuk membuat bahan perapan berapakah isi padu cuka yang diperlukan jika Puan Jamilah menggunakan 300 ml minyak zaitun untuk membuat bahan tersebut. Okay, baiklah, murid-murid boleh cuba jawab. Ingat, kita cuma nak cari okay, ataupun kita nak hanya menulis suatu kadaran. Okay. Kadaran kita kaitkan dengan penulisan dalam bentuk pecahan. Murid-murid okay, boleh cuba jawab. Baiklah. 1, 175 ml minyak zaitun 50 ml cuka Jadi berapa isi padu cuka yang diperlukan jika menggunakan 300 ml minyak zaitun Hmm, hmm. nampak macam soalan ni uh, ada sedikit sukar cikgu ha. Kau sebenarnya sama je Soalan sama je hmm, Tapi okay. kita nak tulis kadarannya Mira mm -mm. Uh, ingat murid-murid, dalam nak tulis kadaran kita perlu tulis dalam bentuk Percahan. Ha. Okey, ada murid yang dah siap? Adakah kawasan yang dah siap? Boleh tunjukkan jawapan anda? Okay, cuba angkat tangan. Okay, siapa yang nak jawab bagi soalan yang pertama? Mm -hmm. Nasrullah okay. angkat tangan dulu. Okey, Nasrullah. Kecewa. Apa jawapan yang pertama, Nasrullah? Boleh cuba angkat jawapan Nas? Okey, boleh cuba uh, angkat jawapan? jawapan boleh kita lihat jawapan dengan lebih jelas? kita ada ah okey 170 ml minyak per dengan 50 ml cuka okey bersamaan dengan 300 ml minyak cuka per dengan okey minyak zaitun Okey, sama tak 50 okay, ml samalah Okey, tadi uh, 175 ml minyak okey per dengan 50 ml cuka bersamaan dengan 300 ml minyak per dengan kita nak mencari Cuka tadi. Okay, so, kita letak uh, nas di menggunakan pemboleh ubah X. Maka, kita boleh letakkan X mililiter cukur. cuka. Okay, jika murid nak gunakan sama ada Y, Z. Okay, kita boleh gunakan apa-apa pemboleh ubah yang sesuai. Biasanya dalam matematik, kita lebih uh, kerap menggunakan X, Y ataupun Z. Okay, itu maksudnya uh, menandakan nilai yang nak kita cari. Yeah. Soalan yang kedua. Okay, sama juga situasinya macam tadi. Okay, saya hanya minta murid-murid menulis suatu kadaran bagi situasi ini. Okey, yang soalan adalah berbunyi, seorang ahli meteorologi menggunakan tolok hujan untuk menyukat jumlah air hujan di sebuah bandar. Dia mendapati jumlah hujan yang turun di bandar itu ialah 7.8 mm dalam masa 3 jam. Jika hujan turun pada kadar yang sama, berapakah tempoh masa yang diambil untuk mencapai 11.7mm? Okay. Baiklah, murid-murid. Okay. Boleh cuba terus jawab. Mm -hmm. Siapa yang dah siap boleh cuba angkat tangan. Yang kongsikan jawapan anda. Ingat masa Cikgu Amni tekankan tadi, atas kena sama unitnya dengan jiran di sebelah. Betul, ha. Myra. Di bahagian bawah pun kena sama. Ya, betul, okay. mira. Siapa yang ingin kongsikan jawapan anda? eh uh, Nadwa. Okey, Nadwa. Berapa Nadwa jawapan? Okay. Sama tak dengan jawapan kita Mira? Okey, 7.8. Okey, dekat atas Nadwa menulis uh, jumlah hujan yang turun per dengan uh, jumlah masa yang diambil per dengan 3 jam bersamaan dengan 11.7 mm berapa dengan nilai yang kita nak cari, iaitu berapa uh, lama masa yang diambil untuk menyukat hujan sebanyak 11.7. Mm -mm. Okey, maka tepat sekali. Tadi saya lupa nak bagi mata ganjaran pada Nasrullah. Ya, yeah, ah, bagi untuk... Nasrullah dapat 5 bintang. Mm -hmm. Okey, sama juga dengan Nadoa dapat 5 bintang. 5 bintang juga, Cikgu. Okay, Wah, wow, yeah. tanya kena dua uh, mereka. Okay. Baiklah, soalan yang berikutnya, Cikgu. Soalan Cik yang berikutnya, murid-murid dah bersedia? Okey, dah bersedia semua? Kita nak pergi kepada soalan yang lebih sukar sikit. Ha, tadi kita ada belajar tiga kaedah. Betul. Okay, jadi kita akan teruskan kepada soalan yang seterusnya. Selesaikan masalah berikut. Okey, bila ada perkataan selesaikan masalah berikut, okey, bermaksud soalan tersebut ingin mencari nilai. Kita nak dapatkan nilai uh, yang tidak diketahui. Baiklah saya akan bacakan soalan. Okay, gear merupakan mesin ringkas yang terdiri daripada roda bergigi. Okay, apabila gear yang bersaiz besar berputar empat kali, gear yang bersaiz kecil berputar lapan kali. Okay, Masih yang sama lah. Lapan okay, berapa... kali cikgu. Uh, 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 oh, minta maaf uh. 18 belas kali. Okay. Berapa kali gear yang bersaiz besar akan berputar jika gear yang bersaiz kecil? berputar sebanyak 54 kali. Ah. Hmm. Ya. Okey baiklah murid-murid. Okey boleh cuba jawab. Okey baca fahamkan soalan. Okey bila kita nak selesaikan soalan yang melibatkankan penyelesaian masalah, ya. kita perlu faham dan teliti soalan tu tersebut. Ya. Ha, baca betul-betul, cuba fahamkan dan cuba sesuaikan dengan kaedah apa yang kita nak guna. Betul tu. Macam kat sini ada dua gear yang bersaiz berbeza. Satu ya, besar kecil, satu, kecil, satu, satu besar. besar. Jadi ha. okay. kawan-kawan siapa yang nak cuba? Tadi Nasrullah dah cuba, Nadua dah cuba. Tinggal Yong Wei dengan Adlina. Mungkin nak kongsikan jawapan anda? Okey, Yong Wei. Okey, Yong Wei. Berapa jawapan Yong Wei? 12 kali. 12 kali. Boleh tunjukkan cara penyelesaian Yong Wei? Okey, sama tak jawapannya? Okey, sama. 12 kali bagi putaran gear bersaiz besar. Okey, saya gunakan kaedah pendaraban silang, Mira. Ya. Okay. Uh, 4 kali bagi yang bersaiz besar, kita bahagikan dengan 8. Okey, uh, saya minta maaf yang lupa tulis unit di situ. Uh -huh. Sepatutnya kita tulis untuk mengelakkan kekeliruan, ya, Mira. Okey, 4 uh, putaran saiz besar. Okey, per dengan 18 putaran saiz kecil. Ya. Okey, bersamaan dengan berapa kita nak cari dalam saiz uh, dalam gear yang bersaiz besar. Okey, per dengan 54 kali bagi putaran bersaiz kecil maka kita akan dapat nilainya adalah bersamaan 12 kali bagi putaran gear bersaiz besar. Okey. Baiklah murid. Okey tadi kita nak bagi berapa mata ganjaran ni Mira untuk Yong Wei? Berapa yang selayaknya, Cikgu? Okay, lima bintang juga. Lima bintang untuk Yowel okay, tanya. Sebab berjaya mendapatkan jawapan yang tepat. Okay, seterusnya, yeah. kita pergi kepada soalan yang keempat. Okay. Soalan yang keempat, mm -hmm. okay, saya bacakan dulu. Okay, sama juga arahan ini adalah selesaikan masalah berikut. Mm -hmm. Seorang tukang kebun mengambil masa setengah jam untuk memotong rumput dan, me dan membuang rumpai di halaman sebuah rumah yang berukuran 20 meter darab dengan 15 meter tukang kebun itu diberi upah selama uh, sebanyak okey RM30 hmm. per jam hmm. okay, berapakah upah yang diterimanya jika dia membersihkan halaman sebuah rumah yang berukuran 40 darab 30 meter Baik, okay, baiklah murid murid-murid cuba jawab ya cikgu memandangkan kita agak kekurangan masa kekangan ya. masa kan cikgu boleh cikgu terus lanjutkan dengan jawapan cikgu okey kita lanjutkan teruslah dengan jawapan ya. Okey, saya harap nanti murid-murid boleh uh, semaklah jawapan masing-masing. Hmm. Okey, kita nak cari okay, halaman uh, rumah seluas 20 meter darat dengan 15 meter. Hai. Maka kita daratkan dulu untuk dapatkan keluasannya iaitu 300 meter persegi bersamaan dengan setengah jam. Okey, maka di sini saya akan gunakan kaedah unitari untuk ya. mencari okay, berapa nilai uh, ataupun berapa upah yang boleh diberi kepada tukang kebun tersebut. Okey, maka dia cuba membersihkan dalam setengah jam tadi kan Mira. Ya, Okey, 30 bahagi dengan 2 maka kita akan dapat RM15. Okey kemudian kita nak mencari okey nilai uh, ataupun uh, upah okey bagi sebuah rumah yang berukuran 40 darab dengan 30 iaitu bersamaan dengan 1200 uh -huh. maka di situ murid-murid dapat lihat kita letakkan 300 per dengan 15 bersamaan dengan 1200 per dengan hmm. m okey maka nilai upahnya adalah bersamaan dengan RM60 ya baiklah jadi itu antara uh, contoh soalan yang cikgu abadikan dan juga jalan penyelesaiannya terima kasih banyak-banyak cikgu amni okay, sedikit rumusanlah cikgu di uh, hujung kelas kita okey rumusannya, okey saya harap murid-murid dapat uh, ingat mm -hmm. okey jika kita nak menulis suatu nisbah dalam bentuk kadaran kita perlu letakkan dalam bentuk pecahan mm -hmm. okey manakala jika kita ingin mencari nilai yang tidak diketahui murid-murid boleh, boleh memilih tiga kaedah yang berbeza iaitu kaedah unitari, kaedah pendaraban silang dan kaedah kadaran. Ya, baiklah cikgu. Dan bagaimana pentaksiran keseluruhan murid-murid pada hari ini? Okey, saya rasa saya sangat berpuas hati dengan murid-murid kita ya. pada hari ini, Mira. Okey, jadi saya nak berikan keseluruhannya lima bintang uh, total keseluruhannya adalah sebanyak 20 bintang bagi setiap murid. Wah, Wah. 20 bintang bagi setiap murid tambahan 10 biji buah ever. <laughs> Dan kalau mereka di rumah ingin mengukuhkan lagi pemahaman mereka dalam tajuk kita pada hari ini, di manakah mereka boleh mendapatkan sumber rujukan, Cikgu? Ah kita boleh melayari uh, sumberku mm -hmm. untuk mendapatkan sebarang bahan rujukan dan juga untuk mengukuhkan lagi tahap kefahaman masing-masing. Ya yeah, seperti yang tertera di kaca TV anda jadi anda boleh terus layari laman sesawang berikut. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Amni atas okay, perkongsian. Sama-sama juga Mira. Pada hari ini diharapkan memberi manfaat kepada kawan-kawan semua. Terima kasih Cikgu Ku dan tak lupa juga kawan-kawan di dalam talian. Teruskan menonton mendengar rendah untuk lebih banyak lagi perkongsian ilmu yang menarik. Saya Syamira Nazir. Assalamualaikum dan salam Sajatra. Bye. Bye.